TV, KPM. Halo, Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada anda semua yang sedang menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Kerry. Okey, sebelum ni anda dah belajar untuk SPM 2020 kan? SPM pun dah habis. Sekarang ini kita masuk ke fasa baru iaitu SPM 2021 lah. Ha, Silibus semua tetap sama. Cumanya Wani nak bagi tahu ni, kita masih belum menang sebagai rakyat Malaysia. Kita perlu bersama-sama bekerjasama untuk memutuskan rangkaian ...pakaian COVID-19 dengan patuh kepada SOP untuk sentiasa pakai hand sanitizer, pakai pelitok muka dan paling penting jaga penjarakan sosial apabila anda berada di tempat awam. Okey? Alright, untuk subjek hari ini kita akan sama-sama belajar subjek geografi. Tapi nak tahu siapa gurunya? Jom kita saksikan dulu profil guru kita pada hari ini. <coughs> Go up and never stop learning. Itu dia moto pilihan guru jemputan kita pada hari ini iaitu Cikgu Afifah. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, itu dia Cikgu dari SMK Keramat Wangsa Kuala Lumpur betul? Ya betul. Dan telah mengajar geografi selama empat tahun ya? Ya empat tahun. Ha, Okey baik nampaknya uh, untuk geografi hari ini Wani pun tak sabar sebab Wani dah tinggalkan geografi ni lama masa tingkatan tiga tapi sebenarnya tidak semua sekolah tingkatan 4 dan tingkatan lima ada subjek geografi ni. Hmm. tapi untuk sekolah cikgu ada ya. Ada, ada. Okey, jom cikgu sebelum kita kupas lebih lanjut, Wani nak ajak cikgu untuk sama-sama okay. pergi ke major special kita. Kerana di sini kita ada hand sanitizer yang uh, cikgu boleh pakai dulu. Okay. Selepas itu baru kita tanggalkan pelitup muka untuk simpan di bekas yang disediakan. Okey, saya pun pakai lah. Okay. Ini untuk uh, kita matikan semua kuman dekat tangan kita. Aa, yang kita tak nampak kita pegang meja-meja sebenarnya kita tak tahu just untuk uh, membasmi kuman yang ada dan tidak kelihatan tapi sebelum itu Cikgu kita yeah. nak uh, sama sama lah kita nak perkenalkan anak murid Cikgu hari ini okay, dari mana? SMK Keramat Wangsa juga Betul. jom kita sama-sama jemput para pelajar kita hari ini assalamualaikum semua hello salam ah tu dia dua uh, lelaki dan empat perempuan Cikgu kata ada campuran pelajar tingkatan empat dan tingkatan lima. Mana ha. yang tingkatan lima dua orang tu? Eh, dua orang ke? Dua orang tingkatan lima. Ha, siapa tingkatan lima dua orang tu? Uh, uh. Alia dan juga? Baik. Siapa lagi seorang tu Bukit Cikgu? Adrena. Okey, kita ada di sini pelajar di Cantan 5, Alia Batrisha dan juga Adriana Sofia. Dan untuk tingkatan 4, kita ada Aidit Abrisam, Aina Damia, Rina Mila dan juga Saqwan Jeffrey. Selamat datang ke Studio Road to Success SPM 2020. Okey, cikgu ni anak murid satu yeah. kelas cikgu ya semua ni. Yang di tempat saya aja, uh -huh. yang di lima ada cikgu lain aja. Okey, uh -huh. tak apa. Hari ini semua jadi anak murid cikgu FIFA. Okey, sebelum tu kita nak saksikan dululah pandangan para pelajar mengenai subjek geografi ini. Jom kita saksikan. Hai kawan-kawan, saya suka dengan topi ini kerana ia mudah dipahami dan senang dipelajari. Saya berasa topi ini amat menarik kerana saya dapat memahami dengan lebih jelas cara mentafsir peta. Saya berharap saya dapat menguasai topi ini disebabkan ia sangat mudah dan membantu. Terima kasih cikgu atas ilmu yang diberi. Assalamualaikum. Hai kawan-kawan. Saya suka topi ini kerana topi ini dapat menambah ilmu pengetahuan saya dengan lebih jelas. Saya berasa amat gembira kerana saya dapat mengenal pasti arah mata angin dan peta dengan lebih mendalam. Saya berharap saya dapat mengusahai topik ini untuk menjawab SPM yang akan datang. Terima kasih, Cikgu. Assalamualaikum dan hai kawan-kawan. Saya suka dengan topik ini kerana ia amat menarik dan menyeronokkan. Saya berharap saya dapat mendalami topik ini dengan lebih dalam supaya saya dapat mengenali simbol-simbol dalam peta dengan lebih mudah dan cepat. Terima kasih cikgu kerana mengajar saya. Itu dia pandangan para pelajar, ramai betul yang suka baca simbol dan tengok peta ya cikgu. Oh tapi bagi saya tengok peta tu adalah satu kelemahan saya cikgu. Selalunya Sebab... bukan wani je. Memang hmm. ada murid memang takut dengan peta. Ya okey, ha -ha. maksudnya wani normal <laughs> lah kan. <laughs> okey, jadi hari ini, cikgu apa okay. yang ingin cikgu fokuskan untuk subjek geografi hari ini? Alright, uh, Pada hari ini, uh, pertama sekali saya akan menerangkan tentang format pentaksiran. Mm -hmm. Sebab pada tahun ini adalah tahun pertama, yeah. calon SPM 2021 akan menjawab soalan berdasarkan format silibus yang baru. Okay. Jadi saya akan menerangkan format dahulu. Kemudian saya akan masuk bab satu mm. untuk tingkatan empat. Okey, okay, maksudnya walaupun uh, pelajar yang sertai kita live pada hari ini, empat yeah. orang dari tingkatan empat dan dua orang dari tingkatan lima. Yang tingkatan lima tu ibarat ulang kaji lah. Ah, Okey, yang okay. tingkatan empat kita dah belajar waktu PDPR. Uh, yang ni pun ulang kaji juga lah untuk korang. Betul. Uh, Okey, okay, okay, jadi hari ini kita lebih kepada ulang kaji. Je ulang je, kaji. Dan juga untuk tahu format silibus baru. Ya, betul. Okey, jom kita nak tanya ini. Para pelajar dari SMK Keramat Wangsa semua dah bersedia ke nak belajar hari ini? Sedia. Bersedia. Ya. Okey, okey, jom. Kita nak berehat seketika dan jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini hanya dalam Road to Success SPM 2021. Okay. DD TV KPM. DD TV KPM. Bertemu kembali dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Keri dan juga guru kita, Cik Gunur Afifah untuk sama-sama kita mengajar belajar subjek geografi. Okey, sebelum itu Wani nak pesan kepada semua untuk sentiasa pakai hand sanitizer, pakai pelitup muka dan jaga jarak apabila anda berada di tempat awam. Okey, alright cikgu. Jadi kalau cikgu pun sudah bersedia, anak murid cikgu pun sudah bersedia dan mereka yang di rumah pun sudah bersedia, jom kita teruskan dengan sesi pembelajaran kita untuk subjek geografi pada hari ini. Dipersilakan Cikgu. Okey. Terima kasih kepada hos Wani Khairi. Terima yes, kasih. Yeah. Okey, untuk pengetahuan Wani, anak-anak murid saya excited. Hmm. Bila saya cakap hos adalah Kak Wani Khairi, dia orang excited Allah, dan suka Okey, jadi inilah Kak Wani Khairi orang. Okey. Baiklah, sebelum itu saya ucapkan selamat datang dan terima kasih ...kepada penonton dalam kalangan murid-murid kita juga... Hmm. ...yang menonton rancangan kita pada hari ini. Dan cikgu mengharapkan apa yang cikgu akan terangkan... ...kepada kamu, kamu dapat serap dan faham dengan jelas. Okey, baiklah. Mari kita teruskan. Okey, uh, pada permulaan, cikgu akan menerangkan mengenai... ...format pentaksiran kurikulum standar sekolah menengah KSSM... ...merangkumi tingkatan 4 dan tingkatan 5... Okey ingat ini adalah untuk mata pelajaran geografi dan kod kertas adalah 2280 jangan silap kod okey alright yang seterusnya kita akan tengok pentaksiran mata pelajaran geografi akan menggunakan dua instrumen iaitu instrumen yang pertama kod 2280/1 iaitu geografi kertas 1 uh, untuk soalan geografi kertas 1 adalah objektif Okey soalannya adalah berkenaan dengan soalan objektif sahaja. Manakala untuk kod 2280/2 a uh, itu adalah geografi kertas 2 dan soalan uh, dalam bentuk subjektif. Okey. Hmm. Okey, kita akan teruskan. Okey, ini adalah Uh, penerangan mengenai bila kita akan gunakan format ini mulai tahun 2020, 2021. Okey kita akan guna sepenuhnya format KSSM Geografi pada tahun ini dan calon SPM pada tahun ini akan menjawab soalan peperiksaan SPM berdasarkan format ini. Okey mari kita teruskan. Cikgu akan menjelaskan kepada kamu uh, format pentaksiran dalam bentuk jadual supaya kamu boleh nampak dengan jelas apa uh, macam mana pemakahan bagaimana pemakahan kita nak bagi dekat kertas satu dan juga kertas dua okey kita akan tengok satu-satu okey kita tengok dulu dekat sini jadual ni cikgu ada uh, pisahkan kepada dua bahagian iaitu kertas satu dan juga kertas dua Okey, kita akan tengok perkara yang pertama dahulu iaitu jenis instrumen. Jenis instrumen bagi kedua-dua kertas adalah dalam bentuk ujian bertulis. Maksudnya kamu perlu menjawab dan menulis jawapan dalam kertas soalan yang disediakan. Uh -huh. Okey, ini macam sebelum ni, sama sahaja, ujian bertulis. Okey, kita akan tengok perkara yang kedua, jenis item soalan. Okey, dalam kertas satu, soalan dalam bentuk objektif aneka pilihan. Jadi, kamu akan diberi pilihan jawapan dalam bentuk A, B, C, D dan kamu perlu pilih jawapan yang betul dan tepat. Okey, bagi kertas dua, soalan dalam bentuk subjektif dan esay sebenarnya. Okey, untuk uh -huh. kertas dua kita ada esay juga. Calon selalu takut dengan esay. Okey, sebenarnya isi untuk geografi ni senang sahaja. Oh, okay. Ah, senang. Asalkan ada isi, ada huraian yang ringkas dan ada contoh yang tepat, maka awak dah dapat markah penuh. Hmm. Ah, okey. Jadi untuk uh, kertas 2, bahagian jenis item soalan, kita ada dua kategori, iaitu subjektif respon terhad dan juga subjektif respon terbuka. Kalau respon terhad tu selalunya soalan Uh, macam uh, soalan akan minta awak untuk menyatakan uh -huh. ataupun uh, menyatakan maksud me, uh, menyenaraikan kan menyenaraikan uh, kalau kata subjektif respon terbuka ni uh, menguji kebat kemahiran berfikir aras tinggi kamu kamu bebas memberi pandangan kamu uh, uh -huh. itu secara subjektif respon terbuka okey seterusnya kita tengok perkara yang ketiga bilangan soalan okey untuk kertas satu bilangan soalan yang akan ditanya adalah sebanyak empat puluh soalan dan kamu perlu jawab semua soalan tak boleh tinggal satu pun hmm. sebab apa? Kalau kita tengok dekat bawah ni markah untuk kertas satu bernilai empat puluh markah jadi setiap satu soalan nilainya adalah satu markah kena jawab semua. Okey, untuk kertas dua kita akan pecahkan kepada tiga bahagian dia ada bahagian A, bahagian B dan bahagian C. Okey, untuk bahagian A membawa markah sebanyak 30 markah dan akan ada dua soalan yang akan ditanya dan uh, calon perlu jawab semua soalan. Okey, kena jawab semua soalan sebanyak dua soalan tu ada 30 markah jawab semua. Okey, untuk bahagian B pun sama calon perlu jawab semua soalan kerana Bahagian B membawa markah sebanyak 30 markah dan soalan pula akan ada 3 soalan. Okey, hmm. jadi awak akan jawab 3 soalan di bahagian B. Kena jawab semua juga. Okey, seterusnya dekat bahagian C. Bahagian C nilai markah adalah 40 markah, tetapi calon akan diberi 4 soalan dan calon perlu pilih 2 soalan sahaja untuk jawab. Ha, tak perlu jawab ke empat-empat soalan. Hanya dua soalan sahaja di mana setiap satu soalan bernilai 20 markah. Jadi jumlah keseluruhan markah untuk kertas 2 adalah 100 markah. Okey. Hmm. Kita akan teruskan. Okey, kita akan tengok konstruk soalan. Okey, uh, soalan tu dia nak menguji kamu apa? Hmm. Ha, kenapa soalan itu keluar? Kenapa soalan itu tanya dekat awak dan kenapa awak perlu jawab soalan tu? Kerana kita akan tengok. Ini adalah aras-aras pengujianlah. Maksudnya kamu akan diuji dari segi pengetahuan. Mengetahui, memahami, mengaplikasi atau menganalisis. Ha, jadi bila awak dapat soalan tu konstruk ini akan diuji terhadap diri kamu. Okay. Sama juga macam kertas dua. Ha, kertas dua ada enam konstruk pengujian. Mengetahui, memahami, mengaplikasi menganalisis, menilai dan mencipta. Okey, jadi soalan dekat kertas dua ni akan menguji kamu dari aspek konstruk ini. Mm -hmm. ha, jadi nak tak nak kamu kena buat revision, buat ulang kaji, bersedia awal, kena faham segala fakta, kena sentiasa peka dengan isu-isu semasa. Kerana soalan peperiksaan geografi selalunya akan berkait dengan isu semasa bukan sekadar apa yang ada dalam buku teks sebenarnya. Oh, ha, okay. Okay? Ha, macam apa fenomena alam yang berlaku sekarang? Bagaimana dengan cuaca dekat bumi kita sekarang? Awak kena peka dengan keadaan semasa kita. Mm -hmm. Okey, seterusnya kita akan tengok kepada tempoh ujian. okay? berkenaan dengan masa, untuk kertas satu, kamu ada 1 jam 15 minit untuk kamu siapkan Uh, jawapan kamu lah. Okey, dalam bentuk objektif kan. Uh, pilihan jawapan jadi kamu tak perlu menulis. Cuma hitamkan jawapan uh, yang tepat. Hmm. Uh, Okey, untuk kertas dua lama sikit. Untuk kertas dua, kamu akan ada... 2 jam 30 minit. Okey, lama. Sebab apa? Uh, dekat kertas dua ni awak kena menulis. Uh, kena menulis. Tapi, dekat kertas dua ni, satu peringatan cikgu, cikgu sentiasa ingatkan murid-murid cikgu supaya kamu bijak untuk bahagikan masa. Supaya kamu sempat untuk jawab semua bahagian soalan dalam kertas dua. Hmm. Okey. Seterusnya, kita akan tengok perkara yang ketujuh. Cakupan konteks. Maksud cakupan konteks ni apa soalan yang akan ditanya? Okey. Calon selalunya memang trend. Setiap kali nak exam, tak kisahlah ujian ke ataupun uh, peperiksaan akhir tahun ke, ujian SPM ke, PT3 ke, calon akan tanya, Cikgu, apa soalan sport? Hmm. Uh, dia buat macam cikgu dia tu nujumpak belalang kan? <laughs> uh, dia nak tanya soalan sport. Cikgu pun tak tahu sebab bukan cikgu yang buat soalan Betul. kan? Uh, bukan kita yang buat soalan. Kita tak tahu pun siapa yang buat soalan sebenarnya kalau untuk SPM kan? Uh -huh. uh, jadi nak tak nak awak kena kuasai segala topik yang ada dalam standard kandungan dan standard pembelajaran dalam dokumen standard kurikulum dan pentaksiran atau kita panggil DSKPK SSM. Uh -huh. ha, okey. Dan kita tengok yang ke-8, perkara yang ke-8, aras kesukaran. Okey macam tadi dekat konstruk tu kita dah tengok soalan tu nak menguji kamu dari segi apa? Dari segi pengetahuan ke? Dari segi kamu boleh mengaplikasi ke? Ha, jadi dekat sinilah dia punya nisbah soalan. Akan ada soalan yang rendah. Maksudnya soalan senang. Uh -huh. Akan ada soalan yang sederhana yang perlukan kamu fikir. Dan ada soalan tinggi yang memerlukan kamu... ...memberi idea kamu sendiri. Ataupun pandangan dan pendapat kamu sendiri. Hmm. Ha, soalan aras tinggi itu kan kebat. Kemahiran yeah. berfikir aras tinggi. Ha, jadi akan ada dekat bahagian aras tinggi. Okey. Okey. Okay. Saya akan teruskan. Baiklah. Kita akan terus masuk ke tajuk-tajuk geografi SSS, uh, KSSM tingkatan 4. Okey, saya akan terangkan dan tunjukkan secara ringkas apa intipati tajuk dalam uh, tingkatan 4. Okey, kita akan tengok. Okey, kita akan mulakan dengan uh, 1.0 kemahiran geografi. Sebelum cikgu teruskan, cikgu nak uh, jelaskan sekali lagi dalam mata pelajaran geografi KSSM Silibus kita akan uh, terbahagi kepada tiga bahagian. Kita akan ada bahagian kemahiran geografi. Uh, kemahiran geografi ini melibatkan bahagian pengiraan, bahagian pemetaan, hmm. ha, peta kan? yang selalu murid takut saya dengan peta. Hmm. Padahal peta itu senang je sebenarnya. <laughs> ha, okay. Kemudian kita akan ada bahagian kedua, Iaitu bahagian geografi fizikal, okay? Dan bahagian yang terakhir, geografi manusia. Hmm. Jadi. Uh, pembahagian itu ada tiga lah. Okey, untuk KSSM Geografi. Okey, kita tengok uh, bab satu. 1.1 tingkatan 4, murid akan belajar mengenai arah dan kedudukan dalam peta topografi. Hmm. Ha, okay. Arah dan kedudukan ni uh, mengenai arah mata angin. kan? Ha, kedudukan sesuatu lokasi berdasarkan arah mata angin. Ha, yeah. Jadi kita akan belajar dalam bab ini. Okey, 1.2, murid akan belajar mengenai skala jarak dan luas dalam peta topografi, Okey, Yang ini pun kita guna peta topografi lagi. Uh -huh. uh, peta topografi itu apa? Uh, peta sebenar. Okey walaupun kamu masih lagi bersekolah kamu dah belajar peta yang sebenar. Hmm. Cikgu masuk universiti baru cikgu tahu peta topografi itu apa. Ha macam tu kan. Ha, jadi awak akan ukur skala jarak dan luas dalam peta topografi dalam bab 2. Okey seterusnya 1.3 murid akan belajar mengenai ketinggian dan keratan rentas dalam peta topografi. Ha, yang ini maksudnya murid akan mengukur uh, apa ketinggian kawasan tanah tinggi kemudian kita akan buat keratan rentas kan selalunya kita akan hasilkan contoh model keratan rentas dan kita akan ukur ketinggian keratan rentas itu ah ha, okey dalam 1.4 murid akan belajar mengenai pandang darat fizikal dan pandang darat budaya dalam peta topografi mm -hmm. okey kalau kita tengoklah kan ah orang kata sekali imbas sebenarnya kebanyakan topik ini kamu dah belajar pun waktu kamu tingkatan 1 pamu tingkatan 2 dan tingkatan 3. Ya. Yeah. Bila masuk tingkatan 4 dia dah macam ulang kaji balik. Cuma mm. dia ada penambahan lebih mendalamlah, mm -mm. kan? Ha, sebab dah kamu dah menengah atas. Ha, jadi ini kebanyakannya adalah ulang kaji menengah rendah. Okey, boleh kita teruskan? Boleh cikgu, tapi sebelum tu kita nak tanyalah pada pelajar kita okey tak? Setakat ini dah tahu dah format semua, dah tahu kemahiran semua? Semua dah ready dah nak duduk exam nanti. Okey? Okey, ID paling semboy. Okey, cikgu. Okey. Okay. <laughs> bagus. ID eh. Okey. Baiklah okay, cikgu. cikgu akan teruskan. Okey, kita akan ke tajuk bahagian yang seterusnya, masih lagi di tingkatan 4. Okey, 2.0 adalah berkenaan dengan geografi fizikal. Okey, dan murid akan belajar mengenai bentuk muka bumi dan saliran. Okey, kalau sebut bentuk muka bumi ni murid kena tahulah. Okey waktu kamu dah tingkatan 2 tingkatan 1 menengah rendah lah kan waktu menengah rendah awak dah belajar dengan jelas bentuk muka bumi yang ada dekat bumi kita ni apa dia So, awak akan belajar lagi dalam bab ni kalau saliran pula mestilah berkenaan dengan sungai kan dengan laut ah awak akan belajar juga dalam bab ni okey kita tengok topik yang pertama dalam aa, bahagian ini 2.1 murid akan belajar mengenai pergerakan plat tektonik okey maksud dia apa yang berlaku dekat bahagian kerak bumi kita Kenapa berlaku apa perpisahan plat semua tu kan awak akan belajar di bahagian ini. Okey seterusnya 2.2 murid akan belajar mengenai pembentukan dan kepentingan batuan. Yang kita tahu batu, sebiji batu. Tapi sebenarnya setiap batu tu ada kepentingan dia dan dia ada proses macam mana batu tu boleh berlaku. Macam mm -hmm. mana batu tu boleh terbentuk? Macam-macam bentuk batu. Jadi murid akan belajar di bahagian ini. Mm -hmm. Okey, 2.3 murid akan belajar mengenai proses dan kesan lulu hawa. Okey. Ah ha, dekat bahagian ini, murid akan tahulah macam mana gua tu boleh terbentuk. Ah ha, bab ini sangat menarik. Okey, sebab kita akan explore, kita akan meneroka segala benda yang berkenaan dengan fizikal bumi kita. Ya. Yeah. Ah ya. Yeah. Okey, kita akan teruskan dengan tajuk seterusnya 2.4. Murid akan belajar mengenai proses dan kesan gerakan jisim. Uh -huh. ha, maksudnya kita tengok berlaku bencana alam kan macam contohnya tanah runtuh kan ah ha, banjir kilat contohnya tapi banjir kilat tak ada lah dalam ni kan ha, contohnya tanah runtuh ha, maksudnya ada berlaku gerakan jisimlah dekat situ. So kita akan berbincang dengan jelas dalam bab ini. Okey okay, bab yang seterusnya 2.5 pembentukan dan kelestarian sungai. Maksudnya dekat sini murid akan belajar Bagaimana sungai-sungai dekat muka bumi kita ni terbentuk? Dan kenapa ada sungai yang berlikunya macam ni? Yang ini pula likuan dia macam lain pula. So kita akan belajar dekat sini. Mm -hmm. Dan kelestarian sungai tu, kalau kata uh, dalam geografi mesti kita tak dapat elak dengan perkataan lestari. Ha okay. maksud lestari tu macam berterusan. Mm -hmm. Berterusan supaya sungai itu sentiasa bersih. Ha yeah. itu maksud lestari. Ha okay. kita tengok 2.6. Uh, murid akan belajar mengenai tindakan ombak di pinggir pantai. Ha, ini merangkumi aspek saliran lah. Okey, tadi sungai ni kita masuk dekat pantai pula. Ha uh -huh. okey. Boleh saya teruskan? Boleh, Cikgu. Okay. Tapi sebelum kita teruskan untuk ke silibus seterusnya, kata kita berehat seketika? Kita bagilah anak murid Cikgu ni untuk tarik nafas dulu, <laughs> buat senama ringkas ke tempat duduk mereka. Uh -huh. Okey, dan kita akan kembali selepas ini hanya dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM Didit TV, KPM. Kembali dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Keri dan juga guru jemputan kita, Cikgu Afifah dan para pelajar dari SMK Keramat Wangsa, Kuala Lumpur. Baik, Cikgu. Kita hmm. dah cakap tentang uh, silibus yang 2.0 tadi. Yeah, betul. Sekarang kita nak masuk 3.0 pula. 3.0 oh, pula. Okey, jom okay. kita teruskan dengan sesi pembelajaran kita hari okay, ini, Okey, boleh. Terima kasih, Wani. Okey, baiklah. Cikgu akan teruskan dengan uh, tajuk yang seterusnya, 3.0 Geografi Manusia. Okey, dalam tajuk ini awak akan belajar mengenai penduduk dan pertempatan. Okey, dan kita ada lima topik dalam uh, bahagian ini. Okey, 3.1 kamu akan belajar mengenai taburan penduduk dunia. Ah ha, so kita akan meneroka seluruh dunia untuk melihat bagaimana taburan penduduk di seluruh dunia ini. Okey. Mm -hmm. Dalam 3.2, kamu akan belajar mengenai pertumbuhan penduduk dunia. Okey, dekat bahagian ini awak akan kenal apa itu piramid penduduk. Mm -hmm. Ah ha, okey, kita akan belajar dengan jelas jugaklah. Setiap topik penduduk dunia ni akan ada piramid penduduk. Okey, seterusnya 3.3 kamu akan belajar mengenai migrasi penduduk. Okey, migrasi ni kalau kita tahu perpindahan ataupun penghijrahan seseorang dari satu tempat ke tempat yang lain. So kita akan belajar dalam bab ini. Okey, 3.4 kamu akan belajar mengenai pertempatan. Okey, pertempatan ni maksud dia rumahlah, tempat tinggal dan mm -hmm. awak akan belajar mengenai pola pola pertempatan sebab pertempatan ni ada pula corak pertempatan dia pola dia so awak uh, awak akan belajar dalam bahagian ini mm -hmm. dan bahagian terakhir adalah 3.5 urbanisasi. Maksud urbanisasi ni adalah pembandaran. Okay, kamu akan belajar bagaimana sesuatu kawasan itu berubah daripada mungkin sebuah kampung mm -hmm. kemudian menjadi sebuah bandar yang pesat. So, kita akan belajar proses itu. Bagaimana proses itu boleh berlaku. Okey. Okay. Jadi cikgu dah selesai menjelaskan kepada kamu tiga bahagian dan tajuk-tajuk yang ada dalam tingkatan empat. Kita akan teruskan dengan tajuk-tajuk geografi KSSM bagi tingkatan lima. Okey, kita tengok. Sama juga macam tingkatan empat, ada tiga bahagian iaitu bahagian kemahiran geografi, bahagian geografi uh, fizikal dan juga bahagian geografi manusia. Mm -hmm. Kita pecahkan kepada tiga bahagian dan adalah topik-topiknya. Okey, kita akan tengok pada bahagian pertama, kemahiran geografi. Yang pertama, calon akan belajar... Uh, mengenai graf bar berganda graf garisan berganda dan carta pai okey tajuk melukis graf ni memang favorite student hmm. uh, student uh, murid dia memang suka lukis graf suka sangat uh, jadi memang kita akan buat latihan banyaklah dekat bahagian ini okey hmm. dalam 1.2 kamu akan belajar mengenai foto Okey, kamu suka selfie kamu suka ambil gambar tapi sebenarnya ada maksud setiap gambar yang awak ambil tu oh. uh, gambar permukaan bumi ke mm. kan permukaan satelit ke kita akan belajar dekat bahagian foto okey yang seterusnya 2.0 murid akan belajar mengenai geografi fizikal okey mm -hmm. dalam tajuk ini kita akan sentuh mengenai cuaca iklim tumbuh-tumbuhan semula jadi dan hidupan liar Okey jadi ada empat uh, topik dia Topik yang pertama Kamu akan diterangkan mengenai fenomena cuaca dan iklim Okey cuaca dan iklim dekat bumi kita lah Dekat negara kita Dekat negara lain Kita akan mm -hmm. bandingkan Okey 2.2 Kita akan lihat cuaca dan iklim serta pengaruhnya Maksudnya setiap cuaca yang berlaku tu Ada kesan kepada keadaan bumi kita Keadaan mm -hmm. uh, suhu negara kita Ada kesannya Okey, 2.3 kamu akan belajar mengenai tumbuh-tumbuhan semula jadi dan hidupan liar. Okey dekat bahagian ini kita tahulah flora dan fauna. Ya. Yeah. Dan tajuk ini sangat senang sebenarnya. Pejam mata <laughs> pun boleh. Oh yeah, ya, betul. Tumbuh-tumbuhan semula jadi dan hidupan liar dan ini tajuk ni memang ada dekat dalam KSSM Geografi tingkatan 3. Sebab hmm. tajuk ni sentiasa berulang. Jadi sebab tu cakap pejam mata pun boleh jawab tajuk ni. Ha hmm. okey, seterusnya 2.4 kamu akan belajar mengenai pemeliharaan dan pemuliharaan tumbuh-tumbuhan semula jadi dan hidupan liar. Maksud pemeliharaan dan pemuliharaan ni bagaimana kita nak jaga dan memastikan uh, sesuatu benda itu sentiasa ada. Ah mm -hmm. uh, itu kamu akan belajar dekat bahagian ini. Okey, cikgu akan teruskan dengan 3.0 bahagian geografi manusia. Okey bahagian ini kamu akan belajar mengenai sumber tenaga dan kegiatan ekonomi. Dan ada empat topik uh, di bawah bahagian ini. Topik yang pertama 3.1 kamu akan belajar mengenai sumber tenaga. Okey contohnya macam tenaga apa yang kita tahu? Petroleum kan? Sumber-sumber yeah. tenaga yang ada di dalam bumi kita. Okey, kita akan belajar di bahagian ini. Okey, 3.2 kamu akan belajar mengenai kesan penerokaan dan pengurusan sumber. Sebab 3.1 awak dah belajar mengenai sumber. Kita dah tahu dah sumber-sumber yang ada dekat permukaan bumi kita. Jadi kita kena tahu bagaimana kita nak menguruskan sumber itu supaya sumber itu tidak habis lenyap dan pupus. Uh -huh. ha, jadi kita akan belajar pada bahagian ini. Okey, 3.3 kamu akan belajar mengenai kegiatan ekonomi utama. Okey, maksud dia aktiviti ekonomi manusia. Sebut je aktiviti ekonomi awak tahulah. Contohnya seperti perdagangan, mm -mm. perikanan kan? Yeah. perlombongan. Nah itu antara contoh aktiviti ekonomi yang kamu dah sedia maklum. Okey, seterusnya 3.4, kamu akan belajar mengenai kesan kegiatan ekonomi terhadap alam sekitar. Okey? Maksudnya dia rentetan lah. Kalau awak tengok 3.2 tu rentetan kepada 3.1. Mm -hmm. 3.4 tu rentetan kepada 3.3. Kesinambungan. Ha, ada kesinambungan bab dalam bahagian ini. Mm -hmm. ha, Okey. Baiklah. Kita telah selesai bahagian uh, penjelasan mengenai bab-bab yang ada di dalam KSSM Geografi tingkatan 4 dan juga tingkatan 5. Cikgu harap murid-murid dapat tengok, dapat lihat dengan jelas... Okey topik-topik yang awak akan belajar sepanjang 2 tahun kamu di tingkatan 4 dan juga kamu di tingkatan 5. Uh -huh. Alright, kita akan teruskan pada hari ini cikgu akan mengajar sedikit secara ringkas tetapi uh -huh. padat. Cikgu akan sentuh bab 1 tingkatan 4. Uh -huh. Okey, kita akan tengok 1.1. Tajuk di dalam ini 1.1 mengenai arah dan kedudukan. Dalam peta topografi Okey Okey, cikgu Kalau saya boleh tanya Mengapa yeah. cikgu pilih bab satu Dari tiga-tiga empat Okey mm -hmm. sebabnya uh, Yang pertama Kita baru mula sekolah mm -hmm. Okey kita baru mula sekolah Jadi kalau nak ikut kepada Sebelum ni memang kita ada buat PDPR yeah. Jadi saya macam nak buat ulang kaji lah Ulang mm -hmm. kaji semula Supaya murid lebih jelas Sebab sebelum ni PDPR kita tak jumpa mm -hmm. Memang dah kita ajar Kita dah sentuh bab ini Tapi bila di sekolah Saya ulang semula bab ini tapi ha. adakah bermaksud bab satu ini, um, yeah. arah dan kedudukan dalam peta uh -huh. akan berkait dengan setiap bab yang lain juga? Boleh berkait. Uh, kalau kata bahagian A kertas dua, uh, kalau kata uh, saya sempat tunjuk bahagian contoh soalan, uh -huh. kertas dua bahagian A adalah berkisahkan tentang peta topografi. Hmm. Jadi kalau kamu nak analisis peta topografi, kamu kena mahir dalam bab ini. Okey, ha, itu okay. dia. Alright. Right. saya akan teruskan. Baiklah dalam bab ini kamu akan mencapai uh, tiga standard pembelajaran. Maksudnya kamu dapat. Yang pertama, mengenal pasti lapan arah mata angin utama. Yang kedua, 1.1.2, kamu dapat menentukan arah sesuatu lokasi dalam peta topografi dan yang terakhir, 1.1.3, kamu dapat menggunakan rujukan grid empat angka dan enam angka untuk menentukan kedudukan dalam peta topografi. Jadi, kita akan pastikan supaya kamu dapat mencapai Ketiga-tiga standar pembelajaran ini. Hmm. Alright. Saya akan teruskan. 1.1.1 Sebenarnya ini ulang kaji tingkatan 1. Hmm. Ha, tapi ditanya semula tingkatan 4. Okey, kamu akan mengenal pasti lapan arah mata angin utama. Very simple, very easy, senang sangat. Mhm. Mm okey, so awak kena tahulah ada lapan arah mata angin, tetapi kamu kena tahulah arah itu mestilah betul. Tak boleh main letak aja arah. Mm ha, -hmm. uh, okey. So inilah ada utara, timur laut, timur, tenggara, selatan, barat daya, barat dan barat laut. So kita ada lapan arah mata angin. Okey. Mm -hmm. Dalam lapan arah mata angin itu terbahagi kepada dua, arah mata angin utama dan arah mata angin perantaraan. Hmm. Okey, mula-mula kita akan tengok arah mata angin utama iaitu kita ada utara, kemudian kita ada selatan, timur dan barat. barat. Jadi ini keempat-empat ini adalah arah mata angin utama. Hmm. Okey. Kalau awak nampak cikgu ada letak huruf besar dalam kurungan. Okey, selalunya kita akan gunakan simbol huruf pertama. Utara U, huruf besar. Timur T. Ha, kita kena ambil huruf yang depan tu sebagai simbol lah. Kita boleh rujuk benda ni kan? Senang. Hmm. Awak tak perlu tulis penuh. Ah, ha, okey macam tu. Seterusnya, kita akan tengok empat arah mata angin perantaraan. Okey. Okey, yang pertama kita ada timur laut ataupun kita panggil TL. Okey. Lepas tu kita ada tenggara TG. Okey G tu huruf kecil kena betul. Uh -huh. Dan seterusnya kita ada barat daya BD dan kita ada barat laut BL. Ha nah, jadi empat ini adalah empat arah mata angin perantaraan. Okey, boleh jelas? Jelas ya semua. Ah, jelas itu tak? dia uh, arah mata angin utama dan perantaraan. Yeah. Okey, pelajar semua boleh faham ya, boleh ingat. Ah, uh, cikgu kata ni senang Kacang lah kacang untuk orang lagi sahaja. mudah. Okey, <laughs> jadi sebelum itu jangan ke mana-mana kerana selepas ini kita akan sambung sesi pembelajaran kita hanya dalam road to success SPM 2021. DD TV KPM Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya berharapanlah supaya untuk SPM pada tahun hadapan anak-anak Adamia -anak berjaya lah mendapat keputusan yang baik dan dapat mencapailah cita-cita dia. Okay, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua kepada anak-anak, seterusnya guru saya Ruzila binti Muhammad Jalilah, ibu kepada Rushlina Fabila binti Kamu Zaman. Saya uh, mengucapkan syabas dan tahniah kepada semua anak-anak yang akan memiliki periksaan SPM pada tahun hadapan. Harapan saya uh, kepada anak saya Rushlina, uh, semoga uh, dia mendapat perusahaan yang cemerlang dan dapat mencapai impiannya. Juga kepada semua anak-anak yang akan memiliki SPM pada tahun hadapan. Uh, saya doakan agar semua anak-anak mendapat -anak keputusan yang cemerlang juga serta berjaya di dalam apa juga bidang yang anak-anak semua ceburi. Saya juga mengucapkan terima kasih kepada semua guru-guru yang sudah mengajar anak-anak kami. Terima kasih. Bertemu kembali dalam road to success SPM 2021 bersama dengan saya Wadi Keri. Itulah dia sebentar tadi ucapan uh, keluarga calon SPM 2021 antaranya uh, Rina Mila dan juga Aina Damia ibu bapa mereka ya memberikan kata-kata yeah, semangat untuk mereka. Jadi sekarang ini untuk uh, segmen yang terakhir ini jom kita teruskan sesi pembelajaran kita untuk subjek geografi. Dipersilakan okay. Cikgu. Terima kasih. Baiklah cikgu akan teruskan dengan tajuk yang seterusnya 1.1.2 kamu akan menentukan arah sesuatu lokasi dalam peta topografi. Okey di sini cikgu tunjuk contoh peta topografi dalam bentuk ilustrasi. Okey ini bukan peta sebenar sebab peta topografi yang sebenar bukan begini. Mm -hmm. Ini sebagai contoh. Okey kita tengok contoh soalan. Apakah arah mata angin titik X dari titik Y? Jadi soalannya berbunyi begitu. Kita ada langkah untuk menentukan arah mata angin supaya arah mata angin yang awak dapat tu tepat. Mm -hmm. Okey, kita tengok langkah yang pertama. Yang pertama, calon perlu tandakan lokasi titik X dan titik Y. Okey, misal kata itu titik X dan di atas itu adalah titik Y. Mm -hmm. Kita tengok langkah yang kedua, calon perlu melukis garisan lurus antara titik X dan titik Y. Okey, so kita buatlah satu garisan lurus menggunakan pembaris. Okey, seterusnya kita akan ke langkah yang ketiga. Calon perlu tentukan arah mata angin di titik Y kerana titik Y merupakan titik rujukan. Okey, saya patah semula soalan. Saya patah balik sekejap sahaja. Kita tengok kenapa Y itu titik rujukan kerana soalan itu berbunyi. Dari titik Y. Mm -hmm. Dari titik Y. Maksudnya titik Y itu merupakan titik rujukan. Dan kita perlu meletakkan arah mata angin di titik y macam ni okey hmm. jadi awak akan dapatlah bacaan arah mata angin bagi titik x itu adalah barat daya hmm. so senang kan yeah. ha senang sahaja okey seterusnya 1.1.3 cikgu akan menerangkan bagaimana untuk menggunakan rujukan grid empat angka dan enam angka bagi menentukan kedudukan dalam peta topografi Okey, kalau sebut je rujukan grid, ada dua iaitu rujukan grid empat angka dan rujukan grid enam angka. Okey, mari kita lihat bagaimana nak menentukan rujukan grid empat angka terlebih dahulu. Okey, itu adalah contoh soalan. Nyatakan rujukan grid empat angka bagi kilang. Jadi, kamu nampaklah kilang. okey? Ini simbol kilang. Awak hmm. nampak simbol kilang. Okey, bagaimana kita tengok langkah satu. Tentukan segi empat grid bagi kawasan kilang. Jadi, kita tahulah... Okey, jadi inilah bahagian segi empat grid untuk kilang sebab kilang itu ada di bahagian ini. Okey, langkah dua, rujuk nilai garisan timuran iaitu 31. Okey, ini adalah garisan timuran 31 mm -hmm. dan ini garisan utaraan 53. Baiklah, selepas itu kita ke langkah yang ketiga. Kamu perlu baca nilai garisan timuran dahulu. Okey kamu perlu baca yang ini dahulu Barulah kamu baca nilai garisan utaraan Kemudian awak akan dapat bacaan Rujukan grid empat angka bagi kawasan kilang ialah RG3153 mm -hmm. RG itu bermaksud rujukan grid Kena tulis Okey seterusnya Cikgu akan ke soalan yang seterusnya Bagaimana untuk menentukan rujukan grid enam angka Okey, kita tengok contoh soalan. Nyatakan rujukan grid 6 angka bagi kilang. Kita masih menggunakan petak grid yang sama dan kita masih menggunakan simbol kilang. Okey, langkah pertama. Perhatikan kedudukan kilang di dalam segi empat grid 3153. Okey, tadi kita dah dapat 3153. Okey, seterusnya langkah dua. Bahagikan segi empat grid jarak di antara garisan timuran 31 dan 32 di sini okey kepada 10 bahagian yang sekata 0 1 2 sehingga 10 okey langkah yang ketiga kita buat benda yang sama bahagikan segi empat grid jarak di antara garisan utaraan 53 dan garisan 54 dan kita letak juga okey kita letak juga 10 bahagian yang sekata Nomborkan dari kosong hingga sepuluh. Mm -hmm. Kemudian, kita ke langkah yang keempat. Kenal pasti nilai titik persilangan garisan timuran iaitu tiga, satu. Okey, ini tiga, satu. Empat. Okey, empatnya di sini. Okey, nampak? Dan uh, garisan utaraan iaitu lima, tiga. Okey, dan uh, tiga. Tiganya di sini. Ha, sebab tu kita kena nomborkan. Okey, macam ni lah. Okey, ha. Okey, jadi kita nampak dengan jelas lah. Dan kita akan dapat langkah yang kelima, kita dapat baca. Rujukkan grid enam angka bagi kilang ialah RG314533. Tiga. Ha, senang je kita nak tentukan rujukkan grid. Mm -hmm. Ada dua jenis, eh? empat angka dan enam angka. Okey, selesai. Mm -hmm. Secara ringkas dan padat. Kemudian cikgu nak test Secara ringkas dan padat juga, okay. soalan contoh bagi bab satu, arah dan kedudukan dalam peta topografi. Okay, kita tengok soalan contoh. Soalan satu, nyatakan arah mata angin wakil pos dari Kampung Timbau. Ha, cikgu nak buka lah, siapa yang boleh jawab? Siapa nak cuba? Ha, siapa nak cuba? Siapa nak ha. volunteer? Alia. Alia dah buka mic dah. Okey, okay, cuba. Ha, apa hey. jawapan dia? Alia eh Alia okey Alia. Tersentalnya arah ke arah apa? Apa arah? Arah matahari, west pole dan east Dari Kampung timbau. timbau, dari Kampung Timbau. Eh, uh, dari Kampung ha -ha. Timbau ialah arah utara. Okey, arah utara. Okey kita hmm. tengok jawapan tu betul ke kan, salah. Okey, okey okay, kita, <laughs> kan, okay. okay, okay, kita tengok eh mula-mula kita kena ikut step tadilah yang cikgu ajar yeah. sebab soalan tanya arah mata angin wakil pos dari kampung timbau so kita letakkan titik di kampung timbau dan wakil pos WP tu wakil pos tadi eh mm -hmm. okey kemudian kita kena buat satu garisan yang lurus begini gunakan pembaris okey dan kita semak arah mata angin tu di bahagian mana jadi hmm. jawapan Alia tadi betul betul okey arah mata angin wakil pos dari Kampung Timbal, Timbal adalah arah utara. Okey, okay, bagus Alia. Okey, mm -hmm. tanya Anis. Okey. Kita tengok soalan seterusnya ringkas. Soalan dua, nyatakan rujukan grid empat angka bagi sekolah. Okey, siapa nak cuba? Siapa nak cuba? ID? ha, siapa ha, nak cuba? Ha, dah buka mic dah. Oh, ID. Okey. <laughs> Apa jawapan dia? Rujukan empat bit. Um, saya rasa rujukan empat grid bagi sekolah ialah RG 052. Okay. RG3052. Betul? 52, 52. Alright, kita tengok, kita semak. Okey, kita ikut step dulu. Uh -huh. Kita kena kenal pasti kotak ataupun petak grid sekolah. Jadi kita nampak sekolah dan kita halatkan di bahagian itu, okey? Uh -huh. Seterusnya kita kena tengok garisan timuran dia apa, garisan utaraan dia apa. Okey, seterusnya kita cari titik persilangan begini. Okey. Alright dan kita akan dapatlah jawapan dia hmm. RG rujukan grid empat angka bagi sekolah ialah RG3052 betul tak betul, betul eh okay. pandailah idit eh smart bijak <laughs> okey okay. seterusnya soalan yang terakhir okey okay. soalan yang ketiga nyatakan rujukan grid enam angka bagi sekolah masih lagi di petak yang sama tadi empat angka sekarang kita nak cari enam angka okey siapa nak cuba siapa pula nak cuba Soalan terakhir. Safwan. Okey okay, okay. Safwan. Ah uh, saya rasa uh, Rujukan grid 6 angka bagi sekolah ah uh, RG 308. Okay. 525. 525. Okey kita hmm. semak jawapan Safwan betul ke salah. Okey kita tengok dulu. Gunakan step tadi, langkah yeah. tadi cari petak grid dulu. Kemudian ...kita nampak sekolah dekat dalam petak grid tersebut kan? Mm -hmm. Okey, seterusnya kita kena bahagikan kepada 10 bahagian. Nomborkan dengan sekata. Hampir sama banyaklah eh. Jangan yeah. tak sama. Okey, sama di garisan timuran dan juga di garisan utaraan. Okey, seterusnya kita akan dapat titik persilangan. Okey, dan kita lihatlah jawapannya. Rujukan grid 4 angka bagi sekolah ialah 308... 525. Betul hmm. tak Safuan tadi? Betul. Betul. Okey, okay, pandai bagus. Safuan. Pandai semua. Ha cuma tadi ID dengan Safuan bila mereka nak jawab, ha? mereka kata saya rasa saya ah, tak rasa. confident tu. Lain ah. kali kena confident tau. <laughs> ah, so dalam exam ah. nanti okey, tahu dah jawapan dia, tulis terus. Ya yeah, betul, tulis <laughs> terus. Tapi nak tulis kena fikirlah dulu kan. Fikir kan dulu. Kan? Ha, ha fikir dulu, confident, tulis. Yes. Ah jangan saya rasa pasu padam, saya rasa <laughs> ah tak nak <laughs> macam tu. Okey. Okey, seterusnya, okey, kita dah selesai. Okey. Mm -hmm. Ini adalah contoh item soalan. Cikgu tak akan menerangkan dengan jelas Dengan teliti lah. Cikgu akan tunjuk sampel sahaja contoh kertas satu. Okey, inilah contoh kertas satu akan diberi raja mm -hmm. okey sebagai bahan rangsangan dan pilihan jawapan bagi kertas satu. Okey, untuk soalan ini jawapannya adalah D. Okey, okay, jadi murid akan pilih jawapanlah di bahagian ini. Mm -hmm. Okey, ada raja. Okey, contoh sampel yang kedua tak ada apa-apa raja, cuma penyataan soalan dalam bentuk ayat. Mm -hmm. ah dan ini pilihan jawapan dan kita lihatlah kita kena laju kan? Mm -hmm. Okey, jawapannya B. Okay. Okay, untuk sampel ini. Alright, Cikgu. Aa, nampaknya okay. Cikgu dah kongsi pelbagai ilmu hari ini. Jadi, nampaknya kita pun sudah tiba ke penghujung rancangan. Mungkin Cikgu boleh kongsi, aa, memberi kata-kata semangat untuk mereka, anak murid Cikgu dan mereka yang sedang menonton di luar sana untuk menduduki kertas geografi akan datang untuk SPM 2021 ini, Cikgu. Baiklah. Terima kasih, Wani. Baik, uh, cikgu dah selesai menerangkan secara ringkas dan padat kepada kamu dan cikgu harap kamu faham dengan jelas. Okey, apa harapan cikgu? Cikgu ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada calon-calon SPM bagi tahun ini, uh, tahun 2021 eh. Dan bagi calon-calon SPM tahun 2022, kamu di tingkatan empat, kamu jangan relax, kamu jangan honeymoon, kamu jangan santai. Kamu kena ready juga pada tahun ini. Yeah. Jadi, Kedua-dua tingkatan lah, tingkatan 4 dan tingkatan 5, satu je uh, peringatan ataupun pesanan cikgu, be ready, kena sentiasa bersedia, buat ulang kaji. Okey, hmm. ha, itu sahaja. Tu dia kata-kata daripada cikgu kita yang comel hari ni. Cikgu FIFA, guru geografi dari SMK Keramat Wangsa Kuala Lumpur dan kawan-kawan ni nak ucapkan all the best kepada adik-adik semua Safwan Jeffrey, Aidit Aprisam, Alia Patricia, Rina Mila, Aina Damia dan juga Adriana Sofia. Semoga maju jaya dan berjaya untuk skor kertas geografi ini. Okey, all the best. Kawan didoakan dan terima kasih kepada semua yang menonton Road to Success SPM 2021 dan kita akan jumpa lagi pada besok akan datang hanya dalam Road to Success SPM 2021. Bye bye dari saya Wani Keri. Bye bye. Bagi ku cerahku matahari bersinar ku gendong di pundak. Selamat pagi semua. Ku nantikan dirimu di depan kelasmu, menantikan kami, guruku tersayang, guru tercinta, tanpamu apa jadinya aku? Tak bisa baca tulis, mengerti banyak hal, guruku terima kasihku, nyatanya.